Keputusan rasmi hasil perbincangan muzakarah fatwa kebangsaan mengenai penggunaan vaksin COVID-19 dari luar negara akan diumumkan minggu depan setelah mendapat perkenan yang di-Pertuan Agong. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri, keputusan penggunaan vaksin tersebut telah dicapai. Mengikut secara tertib dan cara berhemah, kita akan angkat kepada Kewaduli Yang Maha Mulia Seperti Kebaginda Yang Tuan Agung. InsyaAllah perkara ini bukanlah perkara yang jauh, bukanlah lama, tapi sekejap saja, mungkin dalam minggu depan kita boleh beri kenyataan. Beliau telah memaklumkan ulasan lanjut mengenai vaksin tersebut boleh dibaca dalam majalah Al-Bayan atau dimuat turun melalui laman web mira.gov.my. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyampaikan hadiah pertandingan video kreatif Maulidur Rasul di Putrajaya.